Sejahtera, berita hari ini dipetik dari Astro Awani. Peguam Muhammad Syafi Hidayat Laringgitis bicara pindaan Audi Tuan MDB di tanggal 12 Ogos. Kuala Lumpur perbicaraan kes pindaan laporan akhir pengauditan Tuan MDB membabitkan Datuk Seri Najib Razak dan bekas Ketua Pegawai Eksekutif CEO Tuan MDB Arul Kanda Kandasamy yang dijadwalkan kemarin ditangguh pada 12 Ogos depan. Memetik laporan melalui mail, penangguhan prosiding itu dibuat berikutan Peguam Bela Utama Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah dilapor menghidap laringitis. Menurut Peguam Rahmat Hazlan, pihak pembelaan telah menulis surat kepada Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pagi kemarin untuk memaklumkan tentang keadaan Muhammad Syafi dan perbicaraan petang ini telah dilapangkan. Beliau berkata Muhammad Syafi turut menerima sijil perubatan selepas disahkan menghidap laringitis di Hospital Pakar KPJ Damansara pagi kemarin. Laringitis merujuk kepada keradangan kotak suara atau pita suara di kerongkong. Muhammad Syafi kemarin dijadwal menjalankan pemeriksaan balas kepada Arul Kanda. Najib didakwa menggunakan kedudukan beliau ketika itu untuk mengarahkan pindaan dilakukan terhadap laporan akhir pengauditan Tuan MDB sebelum dibentangkan kepada jawatan kuasa kira-kira wang negara untuk mengelak sebarang tindakan diambil terhadapnya.